Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita memulakan pembentangan pada hari ini, izinkan saya memperkenalkan diri. Nama saya Amru Syakir bin Syamri, bernombor metrik p 20222105270 Jadi pada hari ini, saya dari kumpulan 3 akan membantangkan berkenaan dengan analisis meta dakwah Rasulullah Azmi di dalam Al-Quran. Baiklah, seterusnya kita pergi kepada tapi berikutnya berkenaan dengan konsep dakwah dalam Islam. Dakwah ini merupakan satu usaha untuk mengajar kebenaran kepada mereka yang lalai, membawa berita baik tentang nikmat dunia dan juga nikmat syurga. Serta dakwah ini memberikan amaran tentang balasan neraka di akhirat dan kesengsaraannya. Jadi dakwah ini tugas untuk melaksanakan tugas dakwah ini adalah merupakan puncak kebaikan dan kebahagiaan seperti mana firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala di dalam surah Al-Fusilat ayat 33 yang bermaksud siapakah yang lebih baik pertuturannya daripada mereka yang menggunakannya untuk menyeru manusia ke jalan Allah seterusnya kita pergi kepada definisi Rasulul Azmi apa itu Rasulul Azmi? Rasulul Azmi merupakan satu gelaran khas yang diberikan oleh Allah Subhanahu SWT kepada para Nabi dan juga Rasul Istilah ulul azmi ini berasal daripada perkataan bahasa Arab iaitu ulul yang bermaksud pemilik dan azmi yang bermaksud tekad keteguhan hati atau tekad yang kuat. Sebab dinamakan rasul ulul azmi ialah kerana para rasul ini memiliki tahap kesabaran yang tinggi semasa berdakwah serta sentiasa berhubung kepada Allah Subhanahu wa ta'ala supaya kaum mereka tidak diturunkan azab. Antara rasul ulul azmi ialah Nabi Nuh alaihisalam, Nabi Ibrahim alaihisalam, Nabi Musa alaihisalam, Nabi Isa alaihi salam dan yang terakhir ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baiklah sebelum kita masuk pada metode dakwah Nabi Isa alaihi salam, kita pergi dahulu pada latar belakang Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa alaihi salam merupakan nabi yang terakhir daripada Bani Israel yang dilahirkan di Palestin. Dia dilahirkan oleh ibunya Maria tanpa sentuhan seorang suami. Antara mukjizat Nabi Isa alaihi salam yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ialah dia mampu berbicara ketika bayi untuk menolak tuduhan kaumnya terhadap ibunya yang telah melakukan perbuatan keji iaitu zina. Dikatakan ketika umur dia mencapai 30 tahun, Malaikat Jibril mendatanginya untuk memberikan kitab yang bernama Injil sebagai panduan kepada kaumnya. Assalamualaikum Jibreel warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Haizi bin Al-Har bin Muhammad Trik di Hari ini saya akan membentangkan tajuk yang seterusnya iaitu Strategi Dakwah Nabi Isa alaihi Strategi yang pertama ialah dakwah tauhid. Asas utama dakwah Nabi Isa alaihi salam ialah menyeru manusia kepada tauhid iaitu menyembah Allah Subhanahu wa taala tanpa mensyirikannya. Baginda diutuskan untuk membetulkan penyelewengan akidah Bani Israel yang telah mencampur adukan kepercayaan dengan unsur syirik termasuk mengutuhankan manusia. Nabi Isa dengan tegas menolak sebarang dakwaan bahawa dirinya adalah Tuhan atau anak Tuhan. Dalam surah Al-Maryam, dalam surah Maryam ayat 36, Nabi Isa menegaskan bahawa Allah adalah Tuhan yang satu dan hanya Dia yang layak disembah dalam surah Al-Ma'idah ayat 116 Allah menyuai Nabi Isa adakah pengindah menyeru manusia menyembah dirinya dan ibunya dan Nabi Isa menjawab bahawa beliau tidak pernah berkata demikian dan hanya menyampaikan kebenaran dari Allah Subhanahu wa taala dalam surah Az-Zukhruf ayat 59 pula menegaskan bahawa Nabi Isa hanyalah seorang hamba Allah dan bukan tuhan dakwah Nabi Isa adalah penegasan terhadap prinsip tauhid dan penolakan terhadap syirik serta penyimpangan akidah ahli kitab Seterusnya dakwah baginda bukan sekadar lisan tetapi juga memberi peringatan keras terhadap akibat menyekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Strategi yang kedua ialah penggunaan mukjizat sebagai hujah. Apa yang kita tahu mukjizat ialah kejadian luar biasa yang berlaku dengan izin Allah bertujuan membuktikan kebenaran kenabian dan bukan hasil sihir atau kehebatan peribadi. Dalam surah Al Imran ayat 49 Allah menyebut beberapa mukjizat Nabi SAW seperti menghidupkan orang yang mati, menyembuhkan penyakit kronik mencipta buruan daripada tanah liat dan mengetahui perkara semuanya berlaku dengan atas izin Allah Subhanahu SWT Mujizat merupakan hujah yang kukuh terhadap kaum Bani Israel yang terkenal dengan sifat keras kepala dan sering mempertikaikan para Nabi Seterusnya, Nabi Isa tidak pernah mendakwa kuasa tersebut berasal daripada dirinya bahkan sentiasa menegaskan menegaskan bahawa semuanya berlaku dengan kehendak Allah SWT Mujizat yang dikurniakan kepada Nabi Isa bukan adalah keajaiban tetapi satu peningkatan dakwah yang memberi hujah praktikal terutama apabila logik dan kata-kata tidak lagi berkesan Mujizat baginda Nabi Isa AS juga menggambarkan kasih sayang dan empatinya terhadap masyarakat khususnya apabila membantu menyembuhkan golongan yang sakit dan terpinggir Penggunaan mujizat oleh Nabi Isa AS dilakukan dengan penuh hikmah dan tanggungjawab bukan untuk menunjuk-nunjuk atau hiburan tetapi hanya apabila diperlukan bagi menyampaikan mesej kejuhanan. Terjejit yang ketiga ialah dakwah dengan hikmah dan kesebut. Nabi Isa AS merupakan contoh pendakwah yang berhikmah dan sabar dalam menghadapi masyarakat Bani Israel yang rosak akidah dan tertekan di bawah penjajah haram. Maginda tidak memilih kekerasan sebaliknya berdakwah dengan lemah-lembut, penuh kasih sayang dan menyesuaikan pendekatan, dengan ikut keadaan masyarakat seperti yang dianjurkan dalam surah Hina ayat 125. Nabi Isa memahami psikologi umatnya dan memilih pendekatan penuh hikmah untuk membetulkan penye penyelewengan akidah. Walaupun ditentang dan difitnah baginda tetap sabar dan tidak membalas kejahatan, sifat empati terhadap golongan tertindas seperti orang miskin dan sakit menjadi baginda Nabi Isa AS lebih dihormati dan diterima. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Ahmad Asad bin Abdul Talib. Nombor kad matrik d 2022105273. Baik. Tajuk yang diberi oleh saya iaitu dakwah Rasulullah di Mekah. Yang pertama, dakwah secara terang-terangan. Yang mana kita tahu Nabi berdakwah secara tersembunyi selama 3 tahun. Dan seterusnya, selepas itu Allah memerintah kepada Nabi untuk menyampaikan secara dakwah terang-terangan. Dimulakan dengan nilai-nilai Islam dan hak keadilan. Tetapi dengan menunjulkan nilai-nilai Islam ia telah mencetuskan ketegangan kepada pihak Quraisy. Yang kedua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyeru Bani Abdul Muttalib bagi dia menyeru uh, bagi mentauhidkan Allah dan memberitahu yang mana Nabi Muhammad ini adalah utusan Allah. Dan sekali lagi, seruannya itu tidak mendapat sambutan yang sempurna dan Abu Lahab menantang menolak seruan tersebut dan sehingga menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana Allah berfirman dalam surah Al-Masad. Seruan di Bukit Safa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggunakan psikologi dengan pertanyaan kepada masyarakat Quraisy. Baginda bertanya secara terbuka kepada mereka sama ada mereka percaya atau tidak sekiranya baginda memberitahu ada musuh di sebalik bukit itu. Apabila mereka menjawab bahawa mereka percaya kepada kejujuran baginda kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terkenal dengan Uh, seorang yang jujur Aku se Selepas itu Rasulullah terus menyampaikan seruan Tauhid secara langsung Namun reaksi masyarakat Quraish sangat negatif Dan sekali lagi Abu Lahab tampil uh, menentang secara terbuka Seterusnya Rumah Al-Arkam sebagai pusat dakwah Dalam usaha memperkukuhkan pengikut dan memperluaskan kefahaman Islam Rasulullah menjadikan Rumah Al-Arkam bin Abi Al-Qam sebagai pusat dakwah rahsia di sinilah bagi dia menyampaikan uh, pengajaran Islam membina akidah dan mempukuhkan sahabat-sahabat yang baru masuk Islam rumah ini menjadi tempat penting dalam membina kekuatan dalaman umat Islam pada peringkat awal wallahu a'lam dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Madinah apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai di Madinah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membina Masjid Nabawi Sebelum pembinaan tersebut, kaum ansar yang banyak membantu Rasulullah SAW dengan menawarkan rumah untuk Rasulullah berehat. Iaitu di tanah milik kedua orang anak yatim bernama Sahal dan Suhaib. Setelah beberapa bulan Nabi berehat di tanah tersebut, akhirnya Nabi membeli tanah tersebut, uh, membeli tanah milik Sahal dan Suhaib untuk dijadikan masjid. Masjid tersebut adalah satu tempat untuk pusat ibadah, tempat belajar, pusat pentadbiran negara dan tempat perbincangan antara kaum muslimin. Dalam Piagam Madinah pula terdapat 47 pasal. 23 pasal ialah menentuh tentang hubungan umat Islam dengan Yahudi dan tanggungjawab sesama umat Islam. Dan selebihnya iaitu 24 ialah melibatkan kaum Yahudi dan tanggungjawab mereka terhadap Islam. Selepas itu, Nabi sallallahu alaihi wasallam berdakwah kepada golongan Yahudi, musyrikin dan golongan munafik. Cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah dengan golongan tersebut dengan menggunakan pendekatan berhikmah seperti dialog antara agama dan menunjukkan akhlak yang mulia. Seterusnya, nabi berdakwah keluar sepadan Madinah dengan cara menghantar surat dan utusan kepada raja-raja besar seperti raja Rom, Parsi, Mersi dan Habsyah. Ketika berlaku konflik dan ancaman dari Quraisy, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memimpin beberapa peperangan utama seperti perang Badar, Uhud dan Khandaq. Dalilnya: lain-lain. rajim uzina lil ladina yuqataluna bi annahum wa inna Allaha ala nasrihim laqadir secara kesimpulannya strategi dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah ini sangat menyeluruh dan bersepadu bagi dia menggunakan pendekatan hikmah dan hujah dalam berdakwah membentuk masyarakat yang kuat melalui persaudaraan menegakkan keadilan melalui penundangan mempertahankan agama dan kejenderaan dan menyebarkan ilmu secara sistematik. Semua ini dilakukan dengan berpandukan wahyu dan keteladanan akhlak yang tinggi menjadikan baginda sebagai contoh pemimpin dakwah yang berjaya.